Jadi ingat masa susah itu duk minta Allah pemuda Bila Allah dah pemuda kita kena ingat juga minta juga Allah pemuda, sebab walau macam mana pun kita senang tapi kalau Allah tak izin dia takkan berlaku benda tu. Antum eh kadang-kadang masa susah nak dia akhirnya bila senang makanan jadi banyak tapi takdir Allah Allah tetap tak bagi kamu makan sebab Allah bagi kamu sakit akhirnya kamu tak boleh makan makanan yang mudah yang yang senang tu. Kamu makan makanan yang orang susah juga. Macam kat hospital tu. Perasan tak? Ha? Jadi yang nak belagak sangat, siapa? Aku confused. فتحة. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جمعنا وإياكم في هذا المكان المبارك الذي تتنزل عليه الرحمة والبركة ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من أهل الرحمة ويجعلنا من أهل البركة ويجمعنا وإياكم في الفردوس الأعلى إن شاء الله. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، واحفظ ألسنتنا من الكذب، واجعلنا من الصديقين، وجعلنا مع الصادقين. وصلى الله على سيدنا وحبيبنا قرة أعيننا سيدنا محمد، صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والافاده والاستفاده والحث على التمسك بكتاب الله وسنه رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى الحمد لله شكر كتاب الله سبحانه وتعالى dengan limpah dan rahmat daripada Allah maka Allah subhanahu wa ta'ala kita pada hari ini. yang mana sebelum ni saya tak dapat hadir ibu saya dah 80 lebih saya anak lelaki adik-beradik lelaki saya semua duduk dekat dengan mak saya dekat Melaka saya seorang aja yang campak kat sini selangor dulu mak saya pernah cakap kata anak-anak mak yang lelaki semua duduk dengan mak engkau je yang kat selangor Ibu, kita tak terasa pun apa disebut Tapi kita faham lah. Jadi kerana itu saya kerap kadang bila dia tak sihat saya balik. Jadi mudah-mudahan sebab ada satu doa dalam sahih Bukhari ketika Nabi naik mimbar. Maka ketika itu Jibril AS ketika Nabi naik dia kata aminkan doaku. Salah satunya Jibril kata celakalah orang-orang yang bila dia itu ketika hidup masih ada kedua ibu bapanya dan dia tidak mengambil peluang berbakti kepada kedua ibu bapanya celakalah mereka kul amin katakan pada wahai Muhammad sebut amin maka Nabi Muhammad ketika itu amin sampai tiga kali salah satunya siapa yang selawat celakalah siapa yang selawat yang menyebut nama engkau tapi tidak berselawat pada engkau maka ketika itu sahabat pelik kenapa Nabi bila naik satu langkah amin naik satu langkah amin naik satu langkah amin rupanya mengaminkan doa Jibril jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu taala Cuma mengikut aturan syarak. Maknanya kalau anak lelaki tanggungjawab pada ibu ayah kandung dia, terutama ibu dia. Ibu kandung dia itu tidak terlepas walaupun selepas dia kahwin. Manakala isteri kena faham perempuan bila dia berkahwin maka suaminya nombor satu nombor dua tu bau isteri dia Eh, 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 suami dia nombor satu nombor dua ibu suami dia nah, ni kena ingat turutan dia buka lah kitab fiqah bana dalam bab ahwal syaksiyah suami nombor satu nombor dua ibu suami dia kemudiannya sebahagian ulama ada sebahagian kata barulah ibu bapa dia sebahagian ulama kata selepas ibu mertua dia bagi perempuan adik beradik suami dia Ha, ada yang ulama ijtihad begitu. Ha, jangan jangan kita rasa sakit hati apa sebab hikmah dia Allah atur tu elok dah. Ada asbab dia. Ha, jadi mudah-mudahan kalau ianya elok eloklah. Kalau suami memahami elok, aturan dia begitu. Ha, mudah-mudahan ibu-ibu mertua yang kadang anak perempuan ramai mencantum kadang, kadang ada perempuan ramai kena banyak sabar dan berdoa mudah-mudahan ianya elok semua dan jangan mengecilkan hati menantu lelaki ha, dengan sikap kita yang contohnya macam nak anak kita dengan kita je kadang-kadang ada pernah berlaku di kalangan yang duk bercakap dengan saya dan sebagainya kadang-kadang tu uh, suami balik kerja isteri dekat rumah mak dia jadi bila isteri kata mak saya nak kena balik ni suami balik nak makan mak dia cakap apa mak dia kata suami kau kan dah besar tahulah dia cari makan mana oi ini berdosa besar ni mertua ni. Jangan jadi ibu mertua ku cita piramli. Ha, ini mengarut. Sebab kita ujian bila dapat anak perempuan, begitu. Kerana hikmah dia Allah ni ada. Sebab anak perempuan ni masa kita jaga susah. Masa kecil. Boleh faham tak? Nak jaga dia daripada gangguan lelaki-lelaki. Nak jaga macam-macam. Orang oh, anak perempuan. Jadi bila sampai satu masa Allah ringankan. Maka yang menanggung dosa anak perempuan kita itu kalau tidak ditabiah, suami dia. Allah itu elok, kita tak boleh nak menjai akal kita mikir sampai bagaimana Allah subhanahu wa ta'ala itu. Allah tahu dia cipta kita, dia tahu mana baik untuk kita. Ha, Mudah-mudahan. Hatta, para ulama kata, hatta si ibu tu geram anak dia tak balik sebab suami dia perlukan isteri dia. Contohnya, dia pun cakap mak tak reda susu mak pada anak perempuannya takkan memberi kesan sama sekali para ulama kata. Ha, ah, yeah. ya. Apa dia? Nafkah. Ha. Apa tu? Nafkah atas siapa? Apa dia cakap? Ibu atau isteri? Oh, anak lelaki. Okey, baik. Anak lelaki nafkah tetap iaitu dia itu bertanggungjawab pada ibu dia dan isteri dia sebab isteri di bawah tanggungjawab suami dua-dua dia kena bagi ya <laughs> dia buka, tak boleh tak bagi isteri sebab isteri itu tanggungjawab dia nafkah bukan zahir saja bahkan batin zahir wal batin dan ibu dia ha dia kena berbincang adik-beradik lelaki isteri anak adik-adik perempuan ataupun akak perempuan walaupun akak tu sulung sekalipun jangan guna nama sulung tu dia dah jadi si orang Ha ini nak kena faham molek. Tapi dia suami nafkah wajib pada isteri dia dan juga kepada ibu dia dengan berbincang adik-beradik iaitu lelaki. Tetapi kalau dia anak tunggal, maka dia sama tanggungjawab nafkah dia pada ibu dia dan juga anak kecuali kalau bapa, ringan sedikit apabila bapak dia masih ada contohnya maka bapak dia bertanggungjawab nafkah pada ibu dia ketika itu tanggungjawab duit ringan untuk anak lelaki cuma yang tanggungjawab ke atas dia atas dasar menjenguk dan menjaga ibu dia ha, tu nak kena faham ha? Wallahu ta'ala alam ha, isteri ini tanggungjawab suami kena bagi nafkah apa sebagainya kena tanya dan isteri pun kena faham ha? apa maksud nafkah kadang dia ingat tak bagi duit ha, tak betul juga iaitu nafkah bagi yang paling pertengahan disediakan pakaian dia satu hari dua bukan setiap hari itu dua lain-lain wah mati suami maknanya siang pakaian lain malam pakaian lain dan makan dia cukup mengikut adah Tiga kali sehari contohnya. Ada makan pagi, ada makan tengah hari, ada makan malam. Itu pun isi-isi yang duk pergi. Uh, nak diet dan sebagainya. Kadang sekali je dia makan. Lepas tu dia duk kata suami tak bagi nafkah. Kau yang tak nak makan. Cekik leh kau tu orang Melaka cakap lah. <laughs> orang Melaka kan selalu. Cekik dia bergurau lah tu. Nah, nah. Wallah ta'ala lah. Ya, kita masuk ni. Jadi insyaAllah saya ada sebut hari itu kita nak mengkhatamkan. Cuma saya teringin anak-anak murid saya yang sekarang ni tengah ikut daurah. Ada 10 orang dia nak pergi Yaman. Dia sebelum pergi Yaman kena duduk dengan saya 40 hari. Jadi dia orang sekarang ni tak ada dengan saya. Jadi saya nak dia ambil barakah khatam ni. Tapi kita baca dulu. Ha, sampai setakat mana dan sekali lagi kita khatamkan. Boleh eh? Ha, doakanlah tak bertembung dengan apa, -apa insya insyaAllah. Ha, jangan bajet-bajet dengan saya ni. Oh, Ustaz dia dah cakap minggu depan. aku datanglah tengok tak ada lagi. Jangan. Cep, kita rancang begitu. Ha, ya? Saya tak janji cuma kita rancang. Baik. Khatimatun. Maka kita masuk. Eh, ya, bukan. Sebelum tu kita habiskan perenggan yang tak akhir bawah. Muka surat 40. أو لعل قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين أمين. قال: أو لعل الذي توهمته لم يكن عند الشيخ وألقاه الشيطان إليك ليسوءك به فإذا عرفت أن الشيخ راض عنك سكن قلبك بخلاف ما إذا لم تحدثه wa بِمَعْرِفَةٍ مِنْكَ minka bi salamati jihatik ya betul 41 oh dah baca ha tulah tadi saya confirm balik anak murid saya dia kata dia dah tanya kat Zaimah ha kat Zaimah kata kat sini ha Ha, sebab saya sebelum ni saya datang sendiri. Tu dah. Dia orang ni, dia orang yang nak khidmat. Saya jenis takat terus terang aja. Ha, tolong jangan bersangka buruk. Tak berkat kita mengaji. Mungkin ada setengah-setengah orang dia nak orang khidmat dia itu orang lain. Saya macam tu kenal dulu saya sendiri. Tiba-tiba Allah datang bila saya buka madrasah, Allah datang orang Allah hantar orang bantu sebab kita buat kerja agama. Itu saja. Bila saya naik apa-apa, bila saya duduk mana-mana, saya selalu cakap dengan murid saya, saya naik sesuatu yang dipermudahkan saya naik. Bukan nama, bukan jenama, kereta ke rumah besar ke rumah kecil, saya kata saya duduk rumah-rumah yang dipermudahkan saya. Saya naik kereta kereta yang dipermudahkan saya yang saya tak keluar sesin pun dan tak ganggu ibadah saya dan dakwah saya. Bagi orang-orang jangan ada hasad dalam hati pada sesuatu benda ataupun bersangka buruk kalau tidak asat pun dia bersangka buruk. Nauzubillah min zalik. Mungkin ada yang menggunakan agama saya tak tahu. Cuma saya sayang antum, saya dah lama di sini. Tolonglah jangan merosakkan hubungan itu daripada awal dengan sangkaan yang tidak baik. Dengan kita kata berubah dah bukan, bukan berubah. Benda ni Allah datang bila sampai masa dia, Allah nak bantu Allah bantu. Boleh? Ha. Jadi, saya dah ni, ni dia orang ni duk datang rumah merayu nak khidmat juga, nak mengekor juga. Ha, dah, saya kata ikut je lah. Ha, Baik. Mana? Kita dah sampai mana? Maknanya 41 bahagian bawah Al-Muridu, betul eh, Yang bawah tu, perenggan bawah. Okey, terima kasih. Alhamdulillah. Baik. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بألومي في الدارين آمين قال المريد من شكر على النعماء سوسو ين ين الله ين بتو بتول نوكا الله ين سنتياساد يابر شكر قال لنا بسعراتني المريد من شكر شكر نفعل ماضي Fa'il madhi ni kalau bahasa Inggeris kita iaitu past tense. Ha tak? Past tense iaitu sesuatu yang dah lepas. Dalam bahasa Arab bila sesuatu kalimah yang digunakan berbentuk past tense dia tak semestinya hanya menunjuk benda tu dah lepas. Dalam konteks ayat ini bila sebut al-muridu man syakara 'ala an-ni'mah bila dia nak menerangkan tentang seorang yang nakkan Allah itu adalah orang yang telah bersyukur. Ha, kita kena faham bukan di situ makna tak boleh terjemah telah bersyukur. Ha, terjemahan dekat sini pun adalah mereka yang mensyukuri pun tidak tepat. Ha, dia terjemahan yang betul iaitu apa dia? Yang paling tepat maksud dia seorang yang nakkan Allah itu siapa yang benar-benar bersyukur di atas nikmat-nikmat dia. Sebab kalimah syakara dalam bahasa Arab dia juga memberi maksud litahki Maknanya menunjukkan benda tu benar-benar. Bukan sekadar benda tu pasten tapi litahki ha, itu orang panggil kaedah bahasa Arab. Jadi kat situ terjemahan yang betul orang yang nakkan Allah benar-benar nakkan Allah ini orang yang benar-benar dia syukur jujur dia syukur bila sebut jujur syukur di atas nekmat-nekmat kenalah dia bersyukur dengan ilmu ha, bukan dengan yang kita biasa dah buat ni Oh kadang-kadang selalu kita eh, ya, ha, bila kita dapat nekmat Alhamdulillah dapat nekmat tapi sebenarnya syukur kita tu tak sempurna dia dia tak dia tak sampai dia tak sampai pada maksud baik kita ambil sikit ilmu tentang syukur ni dulu saya pernah sebut rasanya jadi ilmu apa ni asyukur ini tidak akan sempurna kecuali dengan ilmu dan kemudian dengan amal dengan dengan hal dan kemudian dengan amal tiga benda ni maknanya syukur ini tidak akan sempurna illa bi ilmin para ulama sebut di antaranya Said Muhammad Alwi Al maliki Al Makki yaitu illa bi ilmin au bi halin au bi amalin tiga syukur akan sempurna kalau betul-betul nakkan Allah dia benar-benar bersyukur apa maksud benar-benar bersyukur yaitu dia bersyukur bi ilmin dengan ilmu yang kedua bersyukur dengan apa bihalin dengan keadaan dia dia kena tunjukkan syukur itu yang ketiga biamalin dengan amal saleh dia kena tunjuk juga tiga baik apa yang dimaksudkan yang pertama dengan ilmu semua tu ilmu lah cuma di sini dikhususkan dengan ilmu iaitu mengetahui sesuatu apa dia itu? pertama dia kalau dengan ilmu pertama kena kenal <Sul> ma'rifatul mun'im ma'rifah an-ni'mah min al-mun'im yaitu mestilah dia tuk tahu nikmat itu daripada pemberi nikmat maka jalan dia dengan cara macam mana dengan mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala dengan mempelajari sifat-sifat dia ha maknanya macam Allah tu siapa ha, Allah tu nama Ha. Ah. Detail lagi Allah tu nama zat Ar-Rahman nama sifat Ar-Rahim nama sifat Kan? Itu pasal kami di pondok Ya Allah Ya Allah 200 kali sebelum subuh Ya Allah Ya Allah Sebut dulu nama zat Dah habis Ya Allah Ya Allah tu selang dua kali minta hajat ...sebab hadis Nabi SAW... Allah, ber, ...Allah berfirman dalam hadis kursi... ...setiap kali hamba dia sebut... ...Allah... ...maka Allah SWT akan menjawab... ...Anallah... ...Akulah Allah... ...apa yang kau nak. Jadi, bila kita sebut... ...Ya Allah, Ya Allah... ...dalam hati lalukan hajat. Ya Allah, Ya Allah... ...lalukan hajat. Ya Allah, Ya Allah... ...200 kali. Lepas 200 kali... ...baru sebut nama sifat... يا رحمن يا رحيم يا مالك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مؤمن يا عزيز يا جبار يا منتقم يا طايح اخر اسماء الهوس حسنا طيب مكا كان Kerana itu kita kena kenal Allah SWT Bila kita kata Allah Nama Zat Maka pada zat itu pula ada sifat -sifat. Ah, ha, itu yang dipanggil sifat pada zat yang tadi Ar-Rahman, Ar-Rahim sampai habis Asma Usna tu sifat pada af'al. Sifat perbuatan Allah. Pemurah, Ar-Rahim, pengasih. Ah, ha, boleh faham tidak? Ha, Ad-Dhar yang maha memberi mudarat. Itu ha, perbuatan. Kan itu kalau baca Al-Quran, di dalam Al-Quran ada tiga. Ha, iaitu sifat zat, sifat af'al, ha, dua lah. Ada dua. Kemudiannya semua itu kalau dilihat semua sifat dalam Al-Quran kepada Allah, terbagi pada dua sifat zat, sifat af'al dan keseluruhannya dipanggil yang tak boleh dikira tu sifat Allah yang mulia itu, sifat kamalat, sifat kesempurnaan. Ha. Baik, kena-kena Mula-mula kena asah dulu Oh sifat zat Ada nama zat Ada yang dipanggil nama zat Ada yang dipanggil nama sifat Kemudian sifat pula ada yang sifat zat Oh ada yang sifat perbuatan Allah Kemudian sifat perbuatan Allah pecah dua pula Sifat jalal Sifat jamal Iaitu sifat perbuatan Allah yang menunjukkan kehebatan dia sifat perbuatan Allah yang menunjukkan kecantikan dan keindahannya contohnya razak yang maha memberi rezeki itu sifat jamal kan itu bila sebut dalam Quran ittaqullah imam bila naik khutbah ittaqullah haqqa tuqatih apa maksud ittaqullah kadang bila kita baca Quran contohnya ada bulan Ramadan yang biasa orang kerap baca Quran bila baca Quran tengok-tengok ada pula ayat Allah ittaqunnar yang ni ittaqullah, yang ni ittaqnar. Kita selalu dengar terjemahan ittaqu bertakwalah kamu kepada Allah, betul? Habis ittaqnar bertakwalah kamu kepada neraka. Ah pula. Jadi kena faham maksud ittaqu. Kena mendalami supaya mengenal siapa pemberi rezeki itu. Dan rezeki itu datang daripada sifat af'al ataupun sifat zat atau kedua-duanya sekali. Supaya kita merasa kerdil sangat dan rasa syukur sangat. Ha, itu orang panggil kena dengan ilmu yang pertama. Kerana itu tak feel dia lain. Kerana itu bila dia dapat yang dia suka dia gembira. Yang dia dapat nekmat juga. Dia tahu benda tu nekmat. Tapi dia tak berapa suka yang tu. Contohnya dia perlu dua. Ha, dia perlu benda. Tapi dia nak sangat rumah. Dia dapat kereta. Oh, ha, muka dia pun toya. Ha, tak berapa. ha, ni. Tahu toya. Saya kat Melaka sebut toya. Toya ni Ha, macam itulah toya. Ha, Okey. Maka disebutkan, apa tadi? Ha, sifat jalan, sifatnya mal. Jadi bila sebut razak, bila sebut ad yang maha memudarat jabar, kahar, itu sifat jalan. Bila kita sebut ittaqullah, maksud yang paling tepat apa dia? Ittaqullah, kalau kita kata ittaqunar, Ha? apa ni jauhi apa ni pelihara diri kamu daripada api neraka betul tidak jadi kalau kita terjemahi takullah takkan kita nak kata pelihara diri kamu daripada Allah takkan nak jauh daripada Allah bukan di situ maksudnya pelihara diri kamu daripada Allah berdepan dengan kamu dengan sifat jalal dan berharaplah Allah berdepan dengan kamu dengan sifat jamal Eh jangan sekali-kali, jangan seumur hidup sekali bila Allah mengadap kita, tiba-tiba Allah mengadap dengan sifat jalal. Apa sifat jalal? Muntakim. Apa maksud muntakim? Yang Maha membalas dendam. Kalau Allah mengadap kita dengan sifat tu, habis. Sesaat pun tak boleh nak hidup atas muka bumi ni. Ha, jangan main-main. Karena itu kita harap Allah Bila sebut Itakullah Bertakwalah pada Allah Apa maksud dia? Iaitu pelihara diri kamu Daripada Allah mengadap kamu Dengan sifat jalal dia sehingga hancur kamu ha, nampak tak dan apa kerja yang kita perlu buat supaya Allah tak menghadap kita dengan sifat jalal tapi menghadap kita dengan sifat jamal apa perlu kita buat ha, itu yang kita sebut imtisal awamirillah wajtina bunawahi kan orang kata makna ada selalu yang kita dengar kita mengaji kat sekolah orang kata terjemahan takwa itu apa itaku tu takwa lah takwa apa dia mengikut perintah Allah dan menjauhi larangan tu bukan makna mutabakah dia bukan makna tepat dia tapi itu kerja untuk dapat maksud dia iaitu terpelihara kita daripada Allah murka kita itu mudah bahasa terpelihara kita daripada Allah mengadap kita dengan sifat-sifat yang yang kita gerun tu tadi tu jabar muntakim adar Oi, oh, na'uzubillah. Ha, kita minta pelihara daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Minta Allah kasih kita. Bila Allah mengadap kita dengan razak. Bila Allah mengadap kita dengan latif. Bila bila Allah mengadap. Jangan silap faham. Mengadap ni bukan Allah tu bertempat. Maknanya Allah tu melihat kita. Ha, dengan razak, latif. Lagi apa yang lembut-lembut. Rahman, rahim. Itu ha, sifat jamal lah tu. Okey? Baik. Jangan terjemah yang sifat jala tu sifat buruk. Bukan. Sifat yang digeruni. Allah tidak ada sifat buruk bagi Allah. Ha, sifat tu kalau kena kat kita, mutakabir. Apa maksud mutakabir? Yang maha membesarkan zatnya. Ah ha, kena kat kita, buruk sifat tu. Kena kat Allah, mulia sifat tu. Sifat jalal. Ah ha, kita panggil sifat yang kita jadi gerun dengar. Jangan sebut sifat buruk. Jatuh akidah kita, rosak akidah kita. Boleh? Ah ha, baik. Ha, itulah bila kita mengaji benda-benda tu kadang, kadang kita kata sifat jamal sifat cantik maknanya sifat jalan lawan cantik lah ha, ikut rasional kita tak ikut ilmu bahaya lah itu pasal macam hadis sahih hadis daif bila sebut hadis sahih memang ada cara kaedah salah satu kaedah daripada 50 kaedah sebagian ulama kata daripada 100 kaedah dalam nak menentu hadis itu boleh dibuat hujah atau tidak salah satunya mendahulukan hadis sahih daripada hadis daif yang 49 lagi mana? Ya dalam YouTube banyak yang satu tu aje lah. Padahal ada lima puluh bahkan sebagai ulama kan seratus kaedah. Orang-orang hmm, awam kena kelentong. Bukan kena kelentong. Duk rasa itu saja lah. Lepas tu duk bantai tok-tok guru yang bawa hadis zaif ni. Bukan mesti yang itu salah satu kaedah dia. Tok-tok guru ni ada ilmu dia. Dia faham benda tu. Ha? Boleh faham tak? Jadi Bahkan terjemahan kalau kita jumpa Maulana Maulana hadis yang benar-benar ala sunnah wal jamaah terjemahkan hadis daif itu dengan sesuai dengan yang diletakkan ulama istilah dia. Jangan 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 terjemah dari segi bahasa saja. Bahasa apa hadis daif Apa maksud dhaif? Daif daib lah kau ni. Bahasa Melayu kita pun daif lah kau ni. Apa dia? Lemah betul. Kita dah terbiasa guna makna bahasa tu sehingga menjadi makna istilah ni hadis lemah, yang ni hadis sahih hadis kuat terjemah pun salah sahih itu dikata ada yang terjemah pula ikut luruh, hadis sahih hadis benar jadi hadis daif hadis lemah maknanya tak benar ha, ah, ni jadi masalah sesat jadi belajar jadi rosak pemikiran hadis daif terjemahan dia apa kalau istilah hadis-hadis yang tidak memiliki syarat-syarat hadis sahih Hadis sahih yang sempurna syarat-syarat sahih daripada ni. Apa maksud sahih daif? Sahih ni pula iaitu sanad bukan matan. Sanad dia perawi-perawinya tidak ada seorang pun yang tertuduh dengan dusta atau yang tidak dikenali. Kalau dalam hadis daif, mungkin dalam sanad itu jangkaan yang ini tidak siqah ataupun yang ini kita tak tahu dia siqah ke tak siqah, tak berapa kenal lah. Bukan semua ulama' tak kenal zaman tu. Tapi mungkin dia sekah. Tapi disebabkan ada keraguan situ. Jadilah hadis tu hadis da'if. Maknanya yang tak sempurna syarat hadis sahih. Tapi boleh guna tak? Boleh. Pada hal-hal tertentu. Seperti fadail a'mal. Ataupun nak memuji seseorang. Mengangkatkan seseorang pujian. Sebagai contoh kepada yang lain. Boleh? Contohnya ada hadis-hadis lemah Nabi SAW contoh memuji beberapa orang sahabat dia kerana sikap dia. Tapi hadis tu lemah. Boleh guna tak hadis tu? Boleh. Untuk kita ambil supaya kita mempunyai sifat yang sama seperti itu. Boleh? Ataupun nak buat amal-amal sunat. Boleh? Tak ada masalah. Ha, dia macam istilah MyV dengan BMW lah. Ha, apa terjemahan MyV? Lemah ke? kita kata Myvi lemah, BMW kuat Gitu. dah Myvi adalah sebuah kereta yang tak ada enjin BMW BMW adalah sebuah kereta yang mempunyai enjin BMW dan pekakan-pekakan lain tapi kuat tak kuat laju tak laju tak tentu dari segi akal kita nampak oh yang ni lebih laju daripada ni tapi berapa banyak Myvi sampai dulu daripada BMW ha. betul tak? Ah, ha, dah. Jangan terjemah my viking eh my myv tu lemah sedangkan dia yang dapat gelaran king. Bukan BMW dia asyik rosak aja. Satu side mirror pun bukan main mahal lagi. Sakit kepala side mirror rosak itu aja dah beribu. Naik kereta bangga je. Dalam ya Allah. Saya ada pernah tengok satu kereta mahal, kereta apa spot yang boleh terbuka atas dia tu dekat belakang tu dia punya nombor plate susah S U S A H tengok inilah perasaan orang ni sebenarnya sampai dia tulis nombor plate susah <laughs> dia beli <laughs> susah dia tu dalam kesusahanannya terseksa dalam kereta dia. bila hujung bulan nak kena bayar yang sekarang pun ambil yang kita mampu oh ustaz pakai besar-besar apa, -apa sebagainya ha? boleh buat macam aku pakai ha? So sen pun aku tak keluar. Ha, boleh. Jangan ikut ustaz. Oh saya nak ikut ustaz. Ustaz pakai alpat, saya pakai alpat lah. Eh dah tak boleh. Kau kena sama betul-betul. Kalau kau nak pakai macam aku, boleh. Ha, tapi macam aku aku tak keluar sesin. Kau kena keluar. Kena buat loan apa, apa? Tak samalah, tak boleh lah sama. Baik kau ikut yang lain, baca Quran, mengaji, menuntut ilmu, kau banyak lagi kau boleh ikut. Yang itu kau ikut asal. Menyerabutkan kepala kau aja. Kita kalau tak sampai makan tajarut, jangan cek pasal makan tajarut. Makam tajarut ni makam yang mana dia tak perlu nak ambil asbab dah. Dia serah pada Allah subhanahu wa ta'ala. Tak sampai makam tu jangan buat. Seksa bini kau. Seksa anak-anak kau. Pergi kerja. Cari duit. Boleh faham? Saya tak kata saya sampai makam tu. Cuma benda tu tak perlu sebut pun. Bila sampai masa dia. Tumpu mengajar. Tumpu ibadah. Allah berjad. Pelihara kamu. Rezeki kamu. Okey. Hmm. Kerana itu saya naik maybe. Saya datang. Itu ah, kita aku betul-betul kita, aku. Ha, <laughs> best saja sampai awal. Nampak naik Alphard sampai lewat. Nak beritahu nak kata tak semestinya. Itu pasal bila baca hadis, mengaji ilmu hadis, bukan tengok YouTube aja. Jadi rosak. Baik. Mana tadi? Man syakara Jadi dengan ilmu, hal pula macam mana? Kena tunjuk gembira. Akan itu orang buat maulid, nak tunjuk gembira. Kalau menangis sebab rindu Nabi dan gembira menangis tak apa. Ha, buat Maulid dia gembira. Kita nak tunjuk rasa gembira kita sebab nikmat Allah hantar Nabi kepada kita. Ha, sekali macam hari jadi, hari jadi antum sambut tu, ha gunakan cara Islam iaitu kita nak mensyukuri nikmat. Nek, ha, jadi bila kita ibu kita datang hari jadi dia, maka kita sambut hari jadi dia atas dasar kita nak Izhar hal keadaan kita yang gembira sebab dialah kita lahir. Memang dia tak melahirkan apa ni tidak berkuasa melahirkan kita hanya Allah tetapi dia asbab dia Allah pilih ibu kita yang kita dapat lahir kat muka bumi. Ha, jadi tunjukkan hal gembira, senyum. Ha, ini kadang suami bila bagi gelang, mengasih. Ha, muka macam jentu jangan sebab gelang tu murah. Ha, yang dia nak gelang mahal. Uh, ha, gelang tu cantik juga tapi murah. Uh, ha, senyum, gembira, kena paksa. Ha, kalau saya senyum tapi berlakon saya dah munafik pula eh, dah tak boleh tuduh munafik terus itu sedang berusaha untuk menunjukkan kegembiraan tengah lawan nafsu ha. dia beza berlakon dengan nak berusaha untuk gembirakan mari mesti fikir dia, dia akan usaha fikir benda yang mengembirakan supaya dia gembira ha. baik kemudian yang ketiga amal Amal ni mesti dengan hati, dengan lidah, dengan a anggota. Yang amal ni lidah sebut alhamdulillah. itu ya satu yang kita dapat banyak. yang lain semua tak ada alhamdulillah. Yang kedua apa dia? Yaitu uh, hati. Hati ni macam mana? Dengan memasang niat. Kita bila dapat nikmat dunia ni, niat kena pasang. Dengan para ulama kata idmarun niyyah, dengan menimbulkan niat dalam hati Aku nak guna benda ni nak bantu sesama muslim Aku nak gunakan rezeki aku ni nak bantu orang miskin Aku ni kalau dapat kereta aku nak tompangkan orang Alhamdulillah anak aku berjaya ha, Dapat cemerlang SPM Dalam hati ya Allah aku berniat mudah-mudahan anak aku ni jadi Aku nak gunakan dia memberi manfaat pada orang Dan aku nak nasihat dia supaya dia jadi orang yang bermanfaat Nampak tak? Maknanya menyimpan niat baik Yang itu tanda syukur nak sempurna syukur. Ini kita dapat, kita tak fikir orang lain dah. Kita fikir kita je. Ha, nah, tak betul. Yang ketiga, bukan tak betul, tak sempurna. Yang ketiga, iaitu qalbun wal jawarih. Anggota. Maka anggota kita, maka kenalah melakukan ibadah-ibadah amal salih dengan salat, sujud syukur. Dan sujud syukur secara ilmu lah. Jangan macam pemain bola sepak tu, entah kiblat, kat mana pakai surah pendek. Itu bukan sujud syukur. Itu aku pun tak tahu tu ibadah apa tu. Ha, dah jadi adat pula nampak baik dia sujud syukur. Sujud syukur kena tutup aurat. Bahkan kena ada wudu. Dan adab dia angkat takbir dahulu. Kemudian terus sujud. Lepas tu diakhir akhir dengan salam. Ha, sebab dia itu adalah gambaran solat sujud tu. Itu yang terbaik. Paling kurang pun tak payah takbir, tak payah salam. Terus sujud. Tapi kena tutup aurat menghadap kiblat Sebab kita sujud kan kau sujud siapa? Kena kan syarat kita bila nak sujud ke arah qib, qiblah. Kalau sujud itu ibadah. Antaranya sujud syukur ataupun sujud tilawah. Hmm. Jadi perbetulkan balik. jadi amal salih. Berzikir, bersedekah. Ha, amal salih itu. Baik. Inilah orang maksud dia. Syarahan kepada man syakara tu tadi. Siapa yang benar-benar. Kalau murid ni siapa? Yang benar-benar bersyukur di atas nikmat. Nikmat yang Allah beri. Wa sabara alal bala. Dan sabar dia. Saya dah syarahkan sebelum ni dan fasal yang sebelumnya tentang sabar. Ha, yang penting kena faham. Sabar itu inda awali sadmah kata Rasulullah. Yang dipanggil sabar apabila ujian itu kali pertama dia dia dapat tahan nafsu dia imma daripada marah, dapat tahan nafsu dia imma daripada sedih yang melampau, maka ketika itu dia dapat sabar. Contohnya bila dia uh, tengah uh, hujan lebat rumah banjir, kena pula banjir rosak banyak. Dia pun sabar. isteri kata, "Bang, macam mana ni, Bang?" Akhir ah, okay, "Kita kemas saja. Ni ni ujian Allah Subhanahu taala. Atuh hang panggil sabar." First kena tu, dia dia sabar. Tapi kalau dah kena banjir, dah rosak, dia dah membebel. Allah, Mari aku. Aduh, kereta aku baru beli sebulan. Allah, dia membebel, bebel macam tu. Lepas tu, ah, sabar, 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 sabar. Tu bukan sabar, tu taubat. Engkau dah membebel tadi kan? Dah tak dapat sabar tu dah tak dapat. Kan itu nabi kata, kita ni kalau dapat sabar dengan yakin dua ni saja, kalau Allah jadikan sifat kita, kita dah tak kisah dah. Maknanya yang sebelum ni mungkin tahajud tertinggal, puasa sunat tertinggal, benda tu dah jadi tak ada bukan tak ada nilai. Maknanya benda tu jadi kecil bila seorang tu dapat yakin dan dapat sabar sifat tu. Ah ha, sebab besar benda tu. Tu pun paling kecil yang Allah bagi nikmat. Ah yang lain banyak lagi redha, qanaah, mutmainnah yang itu proses perjalanan kena lah sabar ha, jadi itu dia balak di sini maksudnya ujian waradiyah bimurril qada dan reda dia dengan kepahitan qada-qadar ketentuan Allah subhanahu wa ta'ala biasanya qada-qadar ni ada yang berlaku pada kita yang perit yang mana kita rasa kadang meninggal anak kita kadang lahir-lahir anak kadang-kadang OKU okay jangan kena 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 dekat dengan para ulama tanya dia sebenarnya ada hikmah kita tak disuruh minta tapi kadang-kadang bila dapat anak yang istimewa macam tu dia tempat dia confirm dah syurga nampak kita tu imma boleh kepastian syurga atau neraka kalau kita zalimi anak itu neraka tempat kita tapi kalau kita kasih dia sebab anak yang macam ni dia takkan masuk syurga kecuali dia nak masuk dengan mak bapak dia ha hmm. kalau mak bapak dia mak bapak yang baik. Dia tak mau masuk syurga kecuali dia nak pimpin mak dia masuk. Bapak dia masuk. Ha, jadi bila kita diuji macam itu, kena sentiasa otak kita berfikir sesuatu yang hikmah yang baik untuk kita. Kadang-kadang ada yang langsung tak ada anak. Almarhum Syekh Fahmi Zamzam. Allah, seorang alim yang sudah meninggal dunia, Syekh Fahmi Zamzam, kenal? Ha. Jadi Al-Banjari, Syekh Fahmi Zamzam ni dia ada seorang hamba Allah ni kahwin lama dah. Dia jumpa banyak ustaz kadang-kadang tu lebih kepada usaha untuk dapat anak lah. Doa lah ustaz tu begini, begini, begini. Tapi bila jumpa Syekh Fahmi Zamzam. Dia jumpa Syekh Fahmi Zamzam bila dia cakap ustaz saya ni Kak Syekh saya dah kahwin lama. Saya tak ada anak. Saya dah jumpa banyak ustaz. Jadi kebanyakan ustaz kata begini, begini. Suruh saya sabar, sabar. Maknanya saya rasa macam diri saya ni kuranglah daripada orang lain. Syekh, macam mana pandangan Syekh? Syekh kata, "Dah. Sebenarnya saya sembunyi cemburu dengan awak sekarang ini." Eh, oh dia kata, "Kenapa Syekh? Lain pula jawapan dia. Sebab Allah sebenarnya cemburu dengan kamu. Dengan jangan silap faham. Cemburu dengan maksud bukan sifat manusia. Maknanya Allah sebenarnya nak kamu tertumpu kat dia. Ha sebab dia pun baca hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ada setengah-setengah hamba Allah yang bila Allah uji benda contohnya yang membawa maksud kepada orang yang diuji dengan ketadiaan sesuatu yang orang lain ada itu sebenarnya Allah nak dia tu lebih tumpuan pada Allah berbanding dengan makhluk Allah sayang kita sebenarnya bila dia kata dia dengar yang itu dia terus rasa tenang rasa gembira sebab nampak tu orang-orang murabi begini dia jawab tu atas dasar dia jawab tu membuatkan orang tu rasa special bukannya rasa kurang Kadang-kadang ada setengah tak salah juga usah-usah tu. Sebab usah-usah tu memandang dari sudut. Doa lah, mudah-mudahan dapat anak banyak. Ha, tak apa, sabar, begini, begini, begini. Saya pun kadang-kadang ada cakap begitu. Tapi kadang-kadang Allah letakkan hikmah ni kita tak tahu atas lidah siapa. Takdir Allah masa tu dengan Syekh Fahmi Zamzam. Ha, nama tak? Ha, Cik kata dah, Allah cemburu sebenarnya nak bagi kamu ada orang lain selain daripada si kamu saja. Supaya masa kamu lebih banyak untuk Allah berbanding untuk makhluk. Oh, bila dia dengar itu dia pun tenang dan dia redha. Mak, bahawa dia tu ha, tak ada anak dan sebagainya Sampai sekarang tak ada anak Saya pun kenal orang tu Orang baik Jadi subhanallah ha, Dan dia pun tak dia nak kahwin lain apa sebagainya Tak salah pun kalau dia nak kahwin lain Tapi dia reda lah maknanya cukup Alhamdulillah Ya khair Oi, Orangnya handsome Kalau tuan-tuan tengok handsome sungguh Bukannya tua sangat pun Oi, Yang itu kalau nak cari lain beratur tu Siap buat isi borang pendaftaran ha, Sebab saya tengok muka dia wajah dia handsome hmm, Handsome tu <laughs> ha. tu kadang-kadang Allah berikan kadang cantik. Dia handsome. Isteri dia pun cantik. Tak ha, tak belik lah. cuma kadang, kadang pernah nampak. Oh, dua-dua macam orang panggil apa? Apa orang panggil? Pinang di belah dua. Maknanya cantik sungguh. Boleh jadi model tu. Tapi di ke arah agama. Orang tak nampak lah. Ha, tapi bila Allah bagi yang itu. Allah kurangkan satu sudut. Tapi bila jumpa para-para murabi. Yang kurang tu pun. Nak bagi hati tenang. Tak rasa kurang. Dengan nekmat. Ha. Baik. Wa hamida rabbahu fis sarai wad dara dan dia bersyukur kepada bertahmid kepada Tuhan dia, ha, memujakkan puji syukur kepada Tuhan dia, ha, kepada Allah Subhanahu taala dalam keadaan senang susah. Ha, yang ini ramai orang susah nak buat. Betul Akui tak? Aku tak benar ni. Kita kadang bila susah memang kita ingat Allah. Bila kita senang banyak orang lupa Allah Subhanahu taala. Dia lupa ni kena faham eh. Ya? Ramai orang kata, eh tak Ustaz, saya Alhamdulillah, saya ketika senang, saya saya masih lagi ingat Allah, saya semayang, saya tak tinggal kat masjid. Saya Itu itu ke maksudnya, uh, saya dapat ke hakikat yang membawa maksud ingat Allah ketika senang dan susah? Eh, antum antum jangan silap faham, eh? kena, kena bagi tepat. Itu bagus tu. Dia tak sempurna tapi bagus. Dia kena faham sarak darak. Darak ni ketika susah. Okey, contoh. Antum kita kena tengok susah tu dulu. Sebab selalu orang ingat Allah ketika susah, betul tak? Baik. Ketika susah, antum contohnya masa susah dahulu, contohnya antum nak beli makanan, tak cukup duit. Contoh eh? Masa tu antum minta doa, contoh nak pergi supermarket masa tu memang susah. Nak beli pun nak kena catu-catu. Betul? Ketika susah, jadi kita selalu berdoa pada Allah ketika tu, ya Allah mengakarzeki aku ya Allah permudahkan aku nak bagi makan anak-anak aku ya Allah gini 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 kita pun pergi kedai beli apabila kita senang ah ha, dia kena relate dekat yang itu jadi bila hantu pergi pula apa sikap kamu kepada Allah adakah sombong maknanya pergi dah tak ingat Allah dah ketika tu Sedangkan kita tengah senang Dah ingat Allah Ya Allah Aku bersyukur padamu Ya Allah Aku memang dimuatkan rezeki Tapi takkan aku boleh mampu menggunakan rezeki ini Kalau kau tak izinkan Ya Allah Ya Allah aku nak pergi kedai ini Permudahkan aku Ya Allah Ingat Allah Dalam situasi yang sama Susah Senang pun ingat Allah Kita kadang-kadang ni bila ada kereta Dulu tak ada kereta Hantar anak jalan kaki Selalu kita minta ya Allah pemudahkan aku ya Allah hantar anak aku ke sekolah ya Allah supaya dia tak lambat, aku tak ada kenderaan nak kena jalan kaki ya Allah. Tiba-tiba Allah murahkan rezeki dapat kereta. Bila dapat kereta, dah tak ingat Allah. Ini tak ingat Allah ketika senang. Walaupun dia tak tinggal semayang. Betul tak? Ha, tak tidak Itu bagus tapi tidak tepat pada maksud dia. Jadi macam mana bila dapat kereta? Antum yakin ke kalau ada kereta anak tak lewat pergi sekolah? Berapa ramai yang ada kereta. Dia yang lewat. Lepas tu parking jauh. Sebab yuran tak bayar. Tuan-tuan ha, dan -tuan, Allah. Itu yang anak lewat. Jadi macam mana? Ingat Allah ketika senang. Susah ingat Allah ketika senang. Mana dah ada kereta. Ya Allah. Alhamdulillah aku dah kereta. Tapi ya Allah. Pemudahkan ya Allah. Sebab benda ni takkan aku mampu. Doa kita naik kereta macam mana? Subhanallah. Sakharalana Nama Maha Suci Allah yang menundukkan kereta ni untuk aku. Subhana alladhi sahab lana hadha wama kunna lahu muqrinin wama kunna lahu mutiqin apa maksud muqrinin mutiqin dan kami sebenarnya tidak ada apa-apa kemampuan untuk bawa kereta ni sebenarnya kecuali dengan izin Allah Subhanahu taala. nampak kita just usaha tapi tak memberi bekas Allah yang mengizinkan. Wa inna ila rabbina la munqalibun yang kami tahu yang pasti satu saja sesungguhnya kami semua akan kembali pada Engkau ya Allah. Jadi ingat masa susah itu duk minta Allah pemuda bila Allah dapat mudah kita kena ingat juga minta juga Allah pemuda sebab walau macam mana pun kita senang tapi kalau Allah tak izin dia takkan berlaku benda tu antum ya eh, kadang-kadang masa susah nak dia akhirnya bila senang makanan jadi banyak tapi takdir Allah Allah tetap tak bagi kamu makan sebab Allah bagi kamu sakit akhirnya kamu tak boleh makan makanan yang mudah yang yang senang tu kamu makan makanan yang orang susah juga macam ke hospital tu. Perasan tak? Ha? Jadi yang nak belagak sangat, siapa? aku confused. Kadang-kadang bila kita tengok orang belagak ni kan, kita tersengih seorang, Apa yang kau suka sangat? Padahal tu Allah bagi, Allah nak tarik sekejap. Ya? Yang belagak sangat, siapa? Kadang-kadang yang naik kereta besar, belagak. Satu. Yang naik kereta kecil pun belagak dengan kereta besar. Kereta kereta Mercedes contohnya tengah bawa elok beradab atas jalan dia naik kancil hmm hmm eh, eh, pahal kau ni sakit hati tak tu pasal ini pun ada isu juga dalam miskin sombong pula tu <laughs> lagi susah lagi bahaya ah yang naik kereta besar lepas tu dia nak belagak pandang rendah dia pun berdosa tapi kadang-kadang elok dah cuma dia ada rezeki dia nak pakai jangan sangka-sangka buruk macam-macam lah dia tak ambil duit kau, dia pakai bio je lah. Lepas tu kalau dia bagi signal, bagi je dia keluar. Kita ni bila kecil, oh, kau ingat kau besar, aku nak bagi, kau pergi. Apa hal kau ni? Kau pergi baca buku ke, baca Quran ke lagi bagus, yang kau sakit hati tu pasal ni apa? Kawan tu nak cepat, dia nak keberak ke apa? Cuba sangka baik sikit. Ish. Dia, dia jadi macam sakit hati, padahal, padahal, ini orang kadang otak dengan makhluk aja jadi masalah. Tak dikosong daripada Allah dan Rasul. Kalau penuh Allah dan Rasul, Alam tak kau lah sana. Kalau dia nak lalu tak apa, dia sama je. Cuma kereta dia mesti dia, dia makhluk juga. Mesti dia itu tak akan bergerak kalau Allah tak izin. Ha, ah, bagi dia jalan, dia dah bagi signal tu kan. Kau sakit hati lah apa. Apa, ingat mentah-mentah aku kancing kau nak masuk boleh? Oh lah, Allah, sombongnya. Eh, hey, toke-toke tu orang-orang kampung tu kat Jangkang tu kereta kancil tapi kaya. Tanah mereka ekah? Ha, dia boleh tidur baring daripada ujung eka sampai ujung eka. Yang duduk taman yang belagak ni kadang-kadang rumah pun lalu ada telanggo dinding. Ada? telanggo dinding. Jadi jangan belagak sangatlah. Saya duduk kat mana? Uh, saya duduk kayangan hike. Allah, oh, uh, sama ada pokok tak situ. Ada? Ada tanah. Ada? Ada batu? Ada. Tempat saya pun sama juga. Yang aku belagak sangat, bersama. aku ingat kau duk atur awan. Tadi duk sebut kayangan. Allahu Akbar. Jadilah di sendiri. Kita ni tak ada apa-apa. Bila kita rasa kuat, ingat Allah maha kuasa. Kita tak ada kuasa. Kita lemah. Bila kita ada ilmu banyak sikit, ingat Allah yang maha berilmu. Kita ni Allah beri ilmu dia. Kita tak ada ilmu. Faham? wa hamila rabbahu fi sarai wad dara wa lahu jadi faham eh makna dia cuba dapatkan yang itu ingat Allah pada susah senang tu biar tepat dia yang betul-betul yang antum duk segar kadang -kad sebagian orang faham tu dah itu rutin harian dia ibadah bukan uh, masa dia susah masa dia senang dia duk faham macam tu hampir lebih kurang tapi bila kita menuntut ilmu guru-guru murabbi kita beritahu yang paling tepat yang itu tadi tu Ha, yang tu teruskanlah solat-solat yang kita tak tinggal tu teruskan itu ibadah amal salat amal salat baik jadi lepas ni hantar anak berdoa pada Allah supaya anak pemudahkan macam kita susah dulu sama ingat Allah ketika senang ingat Allah ingat Allah susah ingat Allah ketika senang al-muridu man la tastariquhul aghyar ha, ni satu lagi seorang yang benar-benar nakkan Allah mereka itu tidak diperhambakan oleh ke, apa ni tipu daya Arian tipu daya maksudnya latas tarikuhu ni asalnya riqah makna riqah yang membawa maksud menghambakan dekat situ terjemah dia kata apa tak diperbudak ayalah hamba kan budak kan selalu orang sebut sebagai nama hamba ada nah, nah, tapi maksud tarikuhu maknanya dia tak jadi hamba tipu daya tipu daya yang pertama apa dia syaitanlah eh? Maknanya dia asyik tertipu aja, dipermainkan dengan tipu daya syaitan. Bila nak ibadah saja, nak riak. Bila dia anu saja, tak kabur. Dapat nekmat saja, tak kabur. Merandang rendah pada orang lain. Mudah sangat ditipu syaitan. Kan itu di hari kiamat nanti, kan dalam Al-Quran Allah menyebutkan, apabila dia nak, nak dicampak orang dalam neraka, mereka salah menyalah di antara satu sama lain. Ayat Allah yang satu yang satu disebutkan al akhilla yauma idzin aduun li, adu, aduun ba'd, ba'duhum ba'duhum di ba'din adu al akhilla yauma idzin ba'duhum li ba'din adu iaitu orang-orang yang berkawan dekat dunia semuanya besok dekat dekat akhirat bermusuh di antara satu sama lain menyalah antara satu sama lain Allah kata illal muttaqin kecuali orang yang bersahabat atau dasar taqwa Ha, kita mudah-mudahan bersahabat atas taqwa, bila pergi sana bahkan bantu-membantu syafaat, mensyafaat, mensyafaat. Tetapi kebanyakannya yang bukan atas dasar taqwa, berkawan atas kerja ke, berkawan atas apa, bukan atas dasar taqwa. Mana jumpa-jumpa macam itu, huha huha huha, yang itu biasanya di akhirat nanti akan bergaduh di antara satu sama lain. Bahkan bukan setakat itu, dalam ayat yang lain mereka menyalahkan syaitan. Sehingga syaitan kata, "La talumuni." Ini dalam Quran. Saya tak ingat ayat surah apa. "La talumuni walumu anfusakum." Ma apa ni disebutkan jangan kutuk aku tapi kutuklah di kau orang semua. Aku ni tidak ada kuasa Allah beri pada aku illa an da'autukum fastajabtum li. Aku cuma diberi izin oleh Allah ajak aje kau orang buat benda tak elok. Ajak aje. Fastajabtum li. Kau orang yang jawab. Yang kau orang ikut aku punya ajak tu pasal apa? Dia marah. Ha, uh, uh, nampak tak? Itu eh, syaitan. Jadi kalau ketika itu kita ni tertipu. Kita cakap, Ya Allah saya tak nak buat tapi saya ditipu syaitan. Tak ada. Alasan tu tak boleh pakai. Sebab Allah dah bagi jawapan dalam Quran macam mana nak lawan syaitan. Allah dah bagi jawapan melalui hadis macam mana nak lawan. Jangan ikut. Jangan tertipu. Jadi orang yang kalau benar-benar nakkan Allah. Dia takkan mudah diperdaya pertama dengan syaitan. Diperbudakkan ataupun diperhambakan dengan tipu daya syaitan mana dia ikut dia tipu daya tu yang kedua tipu daya makhluk kan empat penghalang dunia eh, empat penghalang ibadah dalam kitab Minhajul Abidin tadi saya dah sebut syaitan yang kedua dunia dia tak tertipu dengan tipu daya dunia yang Allah letak hiasan dunia ni dia tak tertipu mana tak khayal tak masuk dalam hati dia kalau dia kaya macam mana pun kat luar kat tangan dia saja tak masuk dia nak meninggal besok senang je dia campak macam tu je sebab kat luar Kemudiannya yang ketiga apa dia makhluk. Makhluk juga penghalang ibadah dalam kitab Minhajul Abidin. Boleh menjadi penghalang ibadah. Cuma Imam Ghazali kata yang dimaksudkan penghalang ibadah yang mana kalau kita bersama dengan dia tak bertambah ilmu kita, yang keduanya tak bertambah amal kita, bahkan bertambah maksiat atau perkara yang sia-sia dengan dia, orang macam ni penghalang ibadah kita jangan rapat dengan dia tapi orang makhluk yang bila kita dekat dengan dia ilmu kita bertambah bila kita dekat dengan dia amal kita bertambah bila kita dekat dengan dia iman kita bertambah yang ini jangan tinggal bersamalah dengan dia ha nampak dan yang keempat hawa nafsu Imam Ghazali kata yang musuh paling susah hawa nafsu sebab semua tu daripada luar musuh syaitan pun daripada luar tapi hawa nafsu musuh dari dalam kadang dia tipu kita tak perasan Guru saya Al Habib Omar berpesan bahawa kalau nafsu dia punya tipu daya lintasan dia biasanya pada nikmat-nikmat tertentu itu saja. Dan ubat dia ingat mati. Zikir tak boleh lemahkan nafsu, tak tak kuat melemahkan nafsu. Yang boleh melemahkan nafsu ingat mati, ziarah kubur. Ataupun ingat mati, ziarah orang tengah nazak, pergi ziarah orang sakit. Sebab ingat mati saja boleh melemahkan hawa nafsu. Yang melemahkan yang yang syaitan bisikan syaitan zikir, yang itu kita kena banyak zikir banyak baca Quran syaitan punya bisikan lemah, hawa nafsu punya bisikan yang dari dalam tu dia takkan lemah dengan zikir dia kena dengan ingat mati. Hmm, jadi ketika itu kita kena lawan. Jadi empat nih kita kena lawan lah supaya kita selamat dipermudahkan Allah dan tidak tertipu. Empat-empat ni ada tipu dayanya yang Allah dah sediakan ujian untuk kita. ok, Jadi orang yang nakkan Allah insya-Allah dia takkan terperdaya dan diperbudakkan dengan tipu daya tersebut. dan dia itu tidak diperhambakan dengan athar. Athar ni maksud dia asalnya kesan-kesan. Maknanya apa yang nikmat yang dia ada yang menyebabkan orang bila nampak tu memberi kesan pada orang yang menyebabkan datang riak, datang takabur. karena ha, kerana itulah terjemahan dia di sini tidak diperhambuk oleh sifat ego iaitu sombong. Asar ni apa yang ada pada diri dia menyebabkan dia tu tak boleh nak dengar nasihat orang. Jadi ego lah. Asar ni maknanya asar kekayaan yang ada pada dia, kesan kekayaan yang ada pada dia, kesan kedudukan dan pangkat dia, kesan ilmu dia. Akhirnya bila dia orang-orang yang biasa-biasa tegur dia apa sebagainya. Kau siapa? Kau tahu ke siapa? Kadang-kadang macam YB-YB. Saya pernah jumpa YB-YB ni. Kadang-kadang ada yang high juga. Kadang-kadang bila jumpa YB saya minta maaf saya nak nasihat sikit YB. Bukan nasihat saya nak bagikan cadangan. YB kalau sekiranya macam ni macam macam ni alangkah baiknya kalau buat begini-begini. Alah Ustaz. Itu benda kecil lah. Saya fikir hal negara lah. Kita bila dengar menyampah aku. Meluat. Itu pasal saya tak ada. Saya ikut saya style, saya mengaji, guru saya tarbiah saya, saya ikut saya Imam Malik. Ima, bukan uh, kita ikut mazhab Syafi'i. Ha, uh, Imam Syafi'i dan Imam Malik, salah satunya Imam Malik. Yaitu kita tak tunduk pada sesiapa. Engkau nak ilmu kau mari. Ataupun kalau kau jemput aku jaga adab kau. Kalau tak nak tak payah panggil aku dah. Ha, uh, itu begitu saja. Supaya barakah itu. Supaya kita nak naikkan nilai ilmu. Bukan nilai diri kita. Nilai ilmu itu. Ha, nampak tak? Supaya orang pandang ilmu agama ni satu benda yang penting dan besar. Sebab dia akan selamat. Kita duduk sini tak lama tau. Antum kena ingat kita duduk ke akhirat tu lama. Yang kamu sediakan untuk akhirat tu macam mana? Duduk api je. Duduk, du, dunia ni kita dah tertipu tau. Kita pernah hamba kan? Kita tertipu. Kalau kita suruh anak kita supaya dia dapat kerja, kaya, apa. Kita dah tak kisah. Tak payah mengaji agama. Ambil bidang ni. Ni lagi banyak peluang kerja. Ya Allah. Kita dah tertipu tuan-tuan. Sebab dekat dunia ni tak lama. Ramai aja yang tengah belajar MCT meninggal lah dah. Tak lama. Yang kita hidup kekal tu akhirat. Cuba fikir sikit muasabah benda yang kita dok tarbiah anak kita ni, dia boleh ke dapat bahagia sana? Bukan tak bukan salah, maknanya nak jadi doktor tak ada masalah, jangan silap faham saya. Tapi ilmu agama kamu letak kepentingan ni bagaimana? Lepas tu menyesal bila dah tu. Hati-hati, kerana itu saya saya kadang, kadang bila ada orang nak tanya pandangan macam mana anak saya ni nak belajar apa, saya tanya awak awak saya tak banyak bagi pandangan sebab takut dia berat. Ha, kadang, kadang orang tanya ni anak saya begini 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 saya kata ikut kamulah. Ha ikut kamulah nak buat macam mana. Sebab kalau dengan cara saya kalau dia betul-betul nak ambil saya lain, saya anak-anak saya lain. Bukanlah saya nak kata apa, tapi benda tu penting bukan kita nak kata kita baik sangat ke apa tidak. Tak ada juga terfikir anak aku esok nak kerja apa. Tapi anak-anak saya awal-awal sekarang ni dah apa ni dah 6 orang yang dah yang dah mula menghafal, tiga 3 orang yang atas sudah khatam, yang 3 lagi sedang menghafal. anak saya 9 semua. Saya nak anak-anak saya hafal Quran dulu, lepas hafal Quran belajar ilmu Quran, kemudian belajar hukum hakam agama. yang sulung sekarang ni duduk kat Yaman, saya suruh duduk 10 tahun. Lepas 10 tahun saya akan suruh dia pergi Mesir. Mengaji dengan guru saya di Mesir pula. Ha, kemudian anak saya yang kedua perempuan ah ha, yang tu mungkin tak lama sebab perempuan balik saya nak suruh kahwin dan dia khidmat pada suami dia dan ilmu yang dia dapat selama itu pun 5 tahun insyaAllah tak balik ha, balik yang tak ada sijil pun tak ada maknanya yelah nak kerja kerajaan jauh sekali kadang, -kadang ibu bapak, -ba bapak dia tetap ada macam mana besok ya eh? kalau dia orang tak murah rezeki macam aku oh, Tiba-tiba kita kutuk balik. Astaghfirullah. Engkau sendiri dan perajang engkau, kau yakin rezeki daripada Allah. Tiba ke anak engkau, Allah uji. Engkau dari bila tak yakin dengan rezeki Allah. Apa kena kau ni? Oh, nampak? Saya cakap sendiri dengan saya lah. Saya bukan cakap depan orang, cakap seseorang. Orang kata orang gila pula. Ha, tapi memang macam tu lah. Ha, doakan. InsyaAllah. Ramai aja yang yang graduate. <laughs> kerja pun tak dapat-dapat. Duk -dapat. mengangkang kat rumah lala kali cari kerja dengan main game. Rupanya budak-budak main game tu dapat duit lah tuan-tuan. Saya baru tahu. Allah. Saya ingatkan dia orang ni tak ada kerja lain, rupanya cari duit. Ha kalau dia ada ada yang tanya hukumlah. Ha jadi saya kata kena tengok macam mana muamalat perniagaan tu. Apa? Macam mana muamalat kamu dapat duit main game tu? Ha ini bila cakap main game ni saya tak nampak tu perniagaan. Ha wallahu taala alam. Jadi kena kena detailkan. Naik wala tastabi'a kita habiskan perenggan ni wala taglibuhu syahwat tidak menguasai dia syahwat wala tahkumu alaihi adat adat-adat tak menghukum dia kadang-kadang orang duduk dalam satu tempat bila dia dah mengaji bila dia dah menuntut ilmu dia bau perasan kebiasaan dekat kampung dia tu salah ah hati, ah ha, jangan terikut pula pokok-pokok yang asyik bid'ah ah semua tu. Yang tu pun tak berapa betul, dia pun silap. Ha, tapi maknanya ada benda yang jelas salah. Contohnya, benda bid'ah ah yang betul, yang tak betul. Contohnya bila gerhana bulan, ha, dia orang orang kampung contohnya, ini contohlah eh, orang, ada orang dekat kampung dia masa dia kecil, kebiasaan bila gerhana bulan, pokok-pokok yang mati ramai orang pergi tepuk pokok tu. Ah ha, dia kata bila gerhana bulan kita tepuk pokok, pokok tu hidup. Oh, ini adalah contoh bila dia dah mengaji benda tu tak betul tapi dah jadi adat dia tidak dihukum dengan adat tu dia perbetulkan adat tu kalau adat contohnya macam saya ingat balik Melaka dulu kat Melaka dulu marhaban kuat bukan orang Jawa je ha, marhaban kat Melaka marhaban ha, kan? Mar. jadi orang-orang ramai yang dia ikut tu Uh, dia sebut salah. Salah. Dia as-salatu wassalam. Dia as-salatu wassalam. Jadi bila saya mengajar-ngajar ada seorang tu datang. Ustaz, terima kasih Ustaz. Saya dulu ikut mahaban saya suka. Tapi yang saya tahu salah saja. Apa masuk salah? Yang tahu salah? As-salatu wassalam. Saya ikut. Jadi bila saya datang saya terangkan makna Maulid tu dan saya sebut makna dia satu persatu sebab adat kebiasaan dia orang dia orang ingat benda tu sekadar nak berhibur sekadar nak orang panggil ambil berkat sedangkan dia tak kenal pun nabi dengan selawat itu dia tak kenal pun nabi dengan marhaban dia tak sampai maksud jadi tak betul adat tu kena betulkan ha ubahlah ha dia takkan dihukum dengan adat. Alah ikut ajalah macam nabi kata la takunu imatan Jangan jadi ima'atan. Ima'atan ni macam apa? Macam lalang. In ahsanan nas ahsan tu. Nabi kata, bila orang buat baik keliling aku, aku buat baik. Wa in zalaman nas zalam tu. Bila orang keliling aku buat jahat, aku pun jadi jahat. Ha ni ada setengah orang. Saya, bila pergi je Kuala Lumpur, bila pergi je Amerika, dia jadi orang Amerika. Pakai seluar pendek. Alah, kat Malaysia tak ada orang tengok. Pakai seluar pendek lah, macam-macam. Balik Malaysia ikut orang Malaysia. keliling dia orang kat sini semua tak ada pakai seluar pendek itu wasa saya pakai seluar panjang bila pergi kat semua orang seluar pendek dia pun jadi seluar pendek juga ini orang panggil lalang nabi kata jangan jadi orang macam ni dia ikut suasana ikut adat kebiasaan yang ada kat situ jangan kalau benda tu tak betul jangan ikut kala muhuzikron dia bila bercakap tu apa yang dia bercakap adalah zikir kepada Allah Subhanahu taala mengingat kepada Allah hikmah bila dia bercakap aja dekat situ orang nampak sesuatu yang yang samar jadi jelas itu orang panggil hikmah bila orang tu bercakap kadang-kadang kita belajar-belajar kita nampak, tapi macam tadi yang syekh Fahmi Zamdan tadi kan ha bila dia cakap terus itu orang panggil hikmah bila dia buka saja mulut keluar hikmah ha orang rasa tersuluh pada jalan Allah Subhanahu taala mudah-mudahan Allah Subhanahu taala memberkati kita insya-Allah ha, dan saya akan usahakan juga ha, yang sekali lagi datang untuk khatam sebab sekali lagi bulan depan anak-anak murid saya itu dia sebulan daurah yang 10 orang tu dengan dua orang perempuan ni ada eh ha, nanti gabung sekali dengan yang jantan orang Melaka sebut jantan orang Melaka jangan silap faham bila sebut jantan tu maknanya lelaki kental ada yang kat sini bila saya cakap jantan Ustaz kan untuk binatang tu kau yang fikir macam tu aku tak fikir aku bila sebut jantan maknanya lelaki kental ha anak saya yang sulung tu saya selalu usik dia bila dia ni saya kata Afif kan jantan suci dia nah, kata sebab anak saya dia kat di rumah dia tak campur orang sangat lepas tu naik basikal sampai umur dia 19, ni, 18 pun tak reti naik basikal bah saya hantar dia pergi kedah dia baru naik basikal dah tergolek dekat atas jalan tu ha, lepas tu dia dia orang panggil Alhamdulillah lah saya anak saya ni dia lahir kat Mesir dia dibesarkan dari keliling dengan syekh syah uh, Quran dan saya selalu bawa dia bila saya mengaji Quran saya bawa dia. Ha jadi uh, dia tu Allah bagi muda gigi dia pun sampai sekarang tak ada satu pun yang rosak yang lain gongak tengah-tengah tu. Maka ha jadi masya-Allah alhamdulillah sampai China pun bila saya pergi uh, lot lo, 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 apa nama sekarang ni? Lotus ke Logos? Ah ha, lotus. Saya pun tak ingat. Asyik silap je. Saya sebut logos anak saya yang betulkan. Lotus lah Abu Nah, ha. Jadi bila saya pergi tu, Cina masa tu saya nak bayar. Anak saya tu yang ke depan nak bayar. Cina tu tengok. Wah, eh anak you lah. Banyak handsome oh. Oh, lepas tu kembang bukan main lagi. Eh, <laughs> Saya mengusik dia. Ah, ha. ha. ah, Wallahualam. Ah, ha. jadi kita cerita tu bukan nak berbangga. Tak apa nak beritahu maknanya rindu sebenarnya itu cerita <tuk> cinta, <tuk> itu <tuk> kadang-kadang bila bapak dah bercakap tu, dia rindulah lah tu. Ha, saya pun tak sabar nak pergi sana lah, nak ziarah dia. Jadi, ha, yang kedua tu semaya tu, tak lama lagi insyaAllah doakan. Ha, saya tengah doa intai-intai jodoh ni. Ha, untuk kahwin kan, supaya tak serabut dah. Hmm, jadi, abang saya lagi senang. Semua balik mengaji 10 tahun. Yang balik, umur yang paling lewat umur 30, Adik-adik dia yang lain ada yang 26, 27, 25, 24. Jadi dia jamakkan semua. 23 sampai 30 tu kahwin serentak. 6 orang serentak. Dia kata nak jimat. Lepas tu satu lagi nak mudah. Aku malah nak serabut. Kahwin ramai-ramai. Alhamdulillah anak pun ramai sekarang ni. Ya Allah. Anak dia 12. Cucu pula dah ber ramai. Kita seronok tengok. Baik. Rezeki ada je. Okey. Wallahu ta'ala alam. Jadi kita jumpa nanti sekali lagi. Kita khatamkan insyaAllah. Doakan. janganlah pula yang datang ni nak khatam Lepas tu ah, mungkin besok tak pasti kok. Aku aku datang yang sekali lagi lah. janganlah macam tu. Bila macam tu nanti ikhlas kita. Ha, ambil barakah. InsyaAllah ya. Tapi saya cuba juga akan datang. Dan sebagaimana permintaan Kak Zaimah. Saya akan bawa juga kitab. untuk kitab yang baru. Yang mudah-mudahan kita dapat khatamkan. والله تعالى أعلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم يا الله كل واركن كاميري وأكرمنا بنور الفهم مليك على من كفهمان وافتح لنا أبواب العلم كاميري بنتو علم وزينا بالأخلاق الحسنة والحلم دهي من كاميري أخلاق يمليد المبود اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا ورحومة يا الله جدي كيمبونا كاميري بنتو وتفرقنا من بعده تفرقنا ma'asuma dan perpisahan kami selepas ini perpisahan terjaga dari kemaksiatan dan kemungkaran berahmatika ya rahman rahimin ya Allah siapa yang sakit di kalangan kami sembuhkan ya Allah siapa yang di kalangan kami menyai masalah selesaikan masalah mereka ya Allah siapa yang di kalangan kami sempit rezekinya luahkan rezeki mereka terutama rezeki ilmu dan amal dan seluruhnya rezeki harta dunia yang memudahkan dia mendekatkan diri padamu ya Allah ya Allah ya rahman rahimin kalau ada yang yang meninggal selepas ini di kalangan kami yang di sini maka kami semua meninggal selepas ini ya Allah sehingga pertemuan kami akan datang maka kami semua bersaksi matinya adalah mati yang baik kerana kali terakhir kami bersama dengannya dalam majlis yang baik ini ya Allah rabbana atina fid dunya hasanatan fil akhirati hasanatan qina azabannar wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa alihi wasahbihi ajma'in subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahirabbil alamin guru saya pesan penting ya kita cakap macam tu itu membantu sesama kita kita tak tahu kadang-kadang dia first time baru datang tiba-tiba lepas tu dia dah semangat meninggal dia kita pula dah cakap macam tu masing-masing cakap macam tu supaya bantu malaikat pun akan jawab apa bila kita berdoa falaka mithlu engkau pun dapat macam tu juga wallahu taala alam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh